Pakej pemulih memberi manfaat menyeluruh kepada rakyat negeri Sabah. Apakah pula perincian menerusi pakej berkenaan? Rita Olesias Malik, teruskan dengan perkembangan di Sabah. Rita? Rita? Ie ya Kai, pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih sebanyak 150 bilion ringgit yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam adalah pakej rangsangan secara menyeluruh yang akan memberi manfaat kepada Sabah. Menurut kenyataan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, pemulih baik bagi penduduk Sabah yang akan menerima bantuan wang tunai dari kerajaan negeri di bawah bantuan Sabah Prihatin 3.0. Selain bantuan khas COVID-19 BKC bernilai 4.6 bilion ringgit di bawah pemulih. Jelasnya peruntukan sebanyak 300 ribu ringgit kepada ahli parlimen untuk bantuan bakul makanan akan membantu golongan yang terkesan di kawasan masing-masing. Beliau juga mengalu-alukan pengumuman Perdana Menteri bahawa Bank Simpanan Nasional (BSN) akan memulakan kemudahan perbankan mudah alih di Sabah pada Julai ini bagi memudahkan penduduk luar bandar mendapatkan akses perkhidmatan bank. Sabah juga menyambut baik peruntukan sebanyak 400 juta ringgit untuk meningkatkan bekalan vaksin negara dan mempercepatkan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Para peminjam individu, peminjam individu di negeri ini menyambut baik perlanjutan moratorium selama enam bulan di bawah pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemuli yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin semalam yang melibatkan peminjam individu daripada golongan B40, M40 atau T20 secara usahawan mikro. Tinjauan RTM mendapati orang ramai yang ditemui menyambut baik inisiatif berkenaan. Baguslah kerajaan buat macam ni sebab dia boleh membantu dari pelbagai aspek juga. Dia walaupun kita bayar juga akan masa akan datang kan. Tapi dalam masa sekarang ini semua orang berada di rumah jadi dia membantulah dari segi pengaliran itu cash duit. Lebih baiklah untuk kita yang sudah yang masalah sekarang ni kan. Dalam masa 6 bulan ni saya rasa okey lah. At least ada yang kita ada pending sementara saja untuk pembayaran untuk kita guna keluarga lah. Kalau kena bagi tempoh macam 6 bulan gitu kan, kira okey lah. Dapat membantu ringan sekitar. Pasal PKP ni orang pun susah nak cari duit gitu, berjalan susah, kerja pun susah. Menerusi moratorium ini tiada lagi syarat seperti pengurangan pendapatan, semakan sama ada pemohon telah hilang pekerjaan dan dokumentasi yang perlu dikemukakan untuk permohonan. Permohonan akan dibuka pada 7 Julai ini dan peminjam hanya perlu memohon dan menandatangani perjanjian pindaan syarat-syarat pinjaman yang berkaitan. Polis Sabah dengan kerjasama Estern Sabah Security Command S.Com masih giat mengesan saki baki kumpulan Abu Sayyaf yang dipercayai masih bersembunyi di Sabah. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato Hazani Ghazali berkata tidak dinafikan tindakan agresif pasukan keselamatan negara Filipina menyebabkan kumpulan ini cuba menjadi tempat persembunyian di negeri ini. Dewan orang sekarang di tengah-tengah. Dewan orang sekarang bersembunyi di pulau-pulau yang bersepadanan dengan sepadan perairan antarabangsa. Walau macam mana pun, kita dengan kerjasama penuh daripada SKOM dan lain-lain agensi -lain masuk ke selamatan. Kita giat mencegah supaya Dewan tak masuk ke negeri Sabah dan tidak dijadikan negeri Sabah sebagai safe haven untuk dia orang. Dato Hazani bercakap dalam sidang media di IPK Kepayan bagi mengupas mengenai empat lagi individu yang disyaki terlibat dengan jenayah rentas sempadan dikehendaki Eskom. Baru-baru ini, empat lagi individu yang disyaki terlibat jenayah rentas sempadan dan penculikan disenarai dalam 20 individu dikendaki ESKOM. Empat individu terbaru itu termasuk pasangan Adi Bradi, Tista Husin dan Ahadin Husin yang disyaki terlibat dalam penculikan di Tabisan pada 23 September 2019 di mana Tista yang dibawa pimpinan Radulan Syahiron dipercayai mengetuai penculikan tersebut. Manakala dua lagi individu terbaru iaitu Elan Sajirin alias Nasirin dan Ismuran Jira dipercayai menjadi penjaga kepada tiga mangsa culik warga Indonesia yang diculik Tista dan Ahadin. Seramai 9671 individu atau 4.9% daripada 55100 populasi penduduk daerah Kota Marudu berumur 18 tahun ke atas telah menerima suntikan vaksin COVID-19. Daripada jumlah itu 6923 individu menerima suntikan dos pertama manakala 2748 lagi dos kedua. Menurut pegawai daerah Kota Marudu William Ahlan jumlah penerima vaksin di daerah ini akan terus meningkat selaras pelaksanaan program Outreach vaksinasi COVID-19 yang sedang berjalan. Vaksinasi menerusi program ini tertumpu di kawasan perkampungan pedalaman yang sukar dicapai kerana sistem perhubungan kurang baik. Setakat ini, program outreach vaksinasi COVID-19 kota Merudu telah dilaksana di 22 buah kampung, antaranya Kampung Samparita Laut, Lingkabungan, Bombong, Mini Tampak, Paliu Sumbu, Paka, Bambangan dan Kampung Magandai kota Merudu. Jangan risaulah vaksin ini adalah selamat. Tidak ada kerajaan yang menyusahkan rakyat. Okey, setiap jenis vaksin yang anda terima mampu memberi pelindungan dalam badan itu kita punya kemuniti badan bagi mengurangkan risiko ancaman Covid-19 ini. William bercakap kepada RTM bagi mengulas perkembangan program vaksinasi Covid-19 di daerah ini. Kota Merudu merupakan antara daerah yang dikategori sebagai zon merah dengan catatan 63 kes positif Covid-19. Baik sekian perkembangan dari negeri di bawah bayu patuh SOP dan dapatkan vaksinasi lindung diri lindung semua kembali bersama Kai. Silakan. Baik, terima kasih Rita Alicia dari Sabah.